Yang pertama, perkahwinan adat. Bagi bukan Islam di Sarawak yang berkahwin secara adat. Perkahwinan adat ni diiktiraf. Di bawah akta perkahwinan kita iktiraf. Jadi anak yang dilahirkan kalau ibu bapaknya warga negara Malaysia, anak tu warga negara. Tak ada masalah ya. Tapi perkahwinan adat yang dilakukan oleh pasangan Muslim, dia kena daftarkan semula di bawah akta perkahwinan. Dia kena daftar semula. Itu proses yang bezanya aja ya. Sebab di bawah ordinan kerajaan negeri Sarawak itu dia benarkan kalau perkahwinan adat melibatkan non-Muslim. Itu terjawab ya. Yang kedua, ialah so soal foundling baby. Ini rumus ni. Saya nak sebut gini ya. Yang pertama, proses libat urus sedang berlangsung sehingga kita bentangkan dan kita print blue bill. Yang itu muktamad untuk kita bahas pertimbang dan buat keputusan. Sehingga itu berlaku, sekarang ni adalah proses libat urus yang sedang kita buat. Dua hari lepas saya dengan Perikatan Nasional, petang nanti dengan Barisan Nasional, begitulah seterusnya. Dan itu akan kita muktamadkan sebelum daripada cetakan bulu bil. Itu prosesnya. Ya. Foundling baby ini jelas melalui libat urus yang saya kendalikan dan KDN kendalikan. Ada dua dikotomi yang sangat jelas. Satu berpandangan bukalah seluas luasnya. Asal lahir di sini saja, tak kira lah di mana jumpa, siapa pun ibu bapaknya, berilah warga negara. Atas sifat ehsan dan kemanusiaan, jangan hukum anak yang tidak bersalah. Di satu ekstrim lain ialah negara kita ada undang-undang, ada Lembagaan ada peraturan dalam urusan berkerajaan, tertibnya harus diikuti. Sebab itu prinsip warga negara ini ada dua. Yang pertama, ikatan perkahwinan yang sah dan didaftarkan. Yang kedua, ibu atau bapa warga negara Malaysia. Adapun foundling baby, kita tak tahu dia ibu bapaknya. Sebab itu dalam foundling baby ini disebut kena ada dua andaian, presumption. Yang pertama, tempat lahir dia adalah di mana dia dijumpai. Yang kedua, dia mesti dibuat andaian telah dilahirkan oleh ibu yang yang pemenang di resident di sini. Itu asalnya. Bila kita buat presumption begitu, maka dia boleh dapat warga negara secara kuat kuasa undang-undang. So, di antara dua pandangan ini yang kerajaan kena menjernihkan, mengharmonikan, mengimbangkan antara dua pandangan yang bersifat ini. Percayalah, sehingga kita bentangkan nanti, kita akan meminta semua ahli parlimen mengambil bahagian dalam perbahasan supaya kita sama-sama mengambil tanggungjawab bahawa hak anak-anak itu mesti dijamin, dijaga. Hentikan istilah dinafi kan hak untuk mendapat warganegara. Sekarang kalau dia tak dapat cara 19B pun, kita proses di bawah 15A. Dia tetap dapat warganegara. Tak ada istilah dia dinafikan. Janji dia pohon dan permohonan dia lengkap. Jadi, saya mohon tak ada lagi istilah menafikan-menafikan. Hakikatnya adalah kalau tak diluluskan di bawah kuasa undang-undang, dia tetap diproses dan dibuat keputusan permohonannya di bawah perkara 15A. Jadi, sekarang masih dalam peringkat libat urus untuk mendapat formula yang terbaik dan saya belum pembentangan saya akan maklumkan pada ketua WIB masing-masing. Saya dengan Kota Baru, saya dengan Larut, suasana yang sangat kondusif dalam sesi pada dua hari lepas. Semua ketua WIB kerajaan telah saya engage dan insya Allah bila sampai masa kita akan sama-sama mengambil bahagian untuk membuat keputusan yang terbaik dalam isu warga negara.